Nanai potong tadi. Nanai akan tumbuk ya. Tumbuk bahan-bahan tadi ya yang telah Nanai potong-potong. Nanai akan tumbuk kasar ya. Tumbuk kasar. Dah siap macam ni ya. Nanai akan masukkan bahan-bahan tu ke dalam sotong ya. Sekarang ni Nana akan masukkan perahan lemon. Nana masukkan sedikit black pepper kasar, sedikit saja ya. Nana masukkan perasa ya. Perasa sedikit. Nana masukkan juga perasa ya, perasa yang dah bentuk cecair. Sos tiram, sos tiram sedikit. Terpulang kalau nak masukkan banyak ke sedikit ya, terpulang pada diri masing-masing ya. Sedikit apa tu, minyak bijan dalam satu sudu besar ya. Nanai tak masuk banyak ya. Nanai masukkan kicap masin dalam sudu besar, satu sudu besar juga. Nanai tak masukkan garam ya, sebab dah masin ya. Kicap masin tadi dengan apa, sos tiram. Nanai masukkan tadi apa, lima purut ya, daun lima purut, daun aja ya, daun wangi ya bau dia sekarang ni. Nanai akan biarkan dalam 10 minit ya. Masukkan tahu dan biarkan dalam 10 minit, lepas tu Nanai kukus. Di dalam pengukus Nanai pastikan air apa ya, mendidih ya. Dan Nanai masukkan sotong tadi ya. Sekarang sotong telah sedia ya untuk diangkat ya. Nanai akan padamkan api. Alhamdulillah, ini dia sotong kukus yang baru Nanai buat. Kepada sesiapa yang ingin mencuba, silakan. Baiklah, sampai di sini sahaja masa bersama dengan Nanai. Jika suka, sila share, like dan subscribe. Assalamualaikum. Jaga diri.